abhi jaksana la Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Diharapkan dalam keadaan yang baik, sihat ceria. Alhamdulillah. Seadanya pagi ini kita terus komited untuk sama-sama bina rumah di syurga, bina syurga di rumah dan insya-Allah sama-sama kita seisi keluarga berjumpa di Jannatul Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, sudah nampak dah puan Siti Apsyah, puan Latifah di Facebook TV Al-Jariah pagi ini dan kesemuanya. Masya-Allah. Terima kasih atas sokongan anda dan segala komen insya-Allah kalau sempat saya bacakan. Dan pagi ini bertepatan dengan dah berada di hujung bulan 2, 28 Februari 2023. Alhamdulillah, 7 Syakban 1444 Hijri. Adakah kehidupan kita sekarang ni nampak menguntungkan atau merugikan? Ah, tentunya kita nak yang untung, untung, untung sahaja. Rugi tak nak, mudah-mudahan. Insya Allah baiklah. Pagi ini kita nak bercakap tentang perniagaan yang tidak merugikan. Yang sentiasa untung, yang sentiasa ada barakahnya. InsyaAllah, mudah-mudahan bersama dengan jurucakap Masjid Taman Pulai Emas. Tentunya yang dihormati Ustaz Muhammad Hanafiah Malik. Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Farah, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Ustaz nampak makin berseri-seri. Alhamdulillah. Alhamdulillah, seadanya syukur. Alhamdulillah, hidup lagi. Okey, baiklah. Yang secara muka Ustaz pagi ini, tentunya kita nak mengetahui dengan lebih lanjut... Apakah pengertian yang mendalam berkenaan dengan perniagaan yang tidak merugikan ini? Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim hadzal nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Aradan dan semua sekali yang menonton TV Al-Hijrah pagi ini yes. Alhamdulillah kita hidup lagi Alhamdulillah. Walaupun mungkin kita terlantar mm -hmm. Akibat kesakitan di atas katil yeah. Solat di atas katil Solat di hospital Jangan susah hati mm -hmm. Sebab kita masih hidup lagi yeah. Mati hanya sekali Tapi hidup setiap hari Nikmati dengan kesyukuran Allah. Supaya Allah Ta'ala akan tambahkan nikmat Nikmat apa? Ketenangan Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kalau kita tak bersyukur, maka kita akan jadi orang kufur. Ya. Tapi kalau kita syukur, Allah akan tambahkan nikmatnya. Mm -hmm. Ustaz teringat sepotong ayat Al-Qur'an. Ibrahim ayat tujuh. Mm -hmm. in syakartum la أَزِنْدَنَّكُمْ Siapa syukur, mm -hmm. Allah tambah nikmat. Ya, Allah. Allah tak pernah berbohong. Yang berbohongnya kita. Mm -hmm. Sesungguhnya, orang-orang yang selalu membaca kitab Allah, dan mendirikan solat dan menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam atau terang-terangan mereka itulah yang mengharapkan peniagaan yang tidak akan rugi dan surah al-fatir ayat 29 tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Hari ini ramai sangat-sangat sipu-sipu perniagaan. Masya Allah. Pergi ke mana? Pergi ke seminar perniagaan besar-besaran. Ya. Nampak ramai uh -huh. orang nak belajar berniaga ya. dan mengharapkan perniagaan tersebut tidak rugi. Uh -huh. Tapi ramai juga yang kecundang dalam perniagaan mereka. Ramai juga yang, Masya Allah, uh, tidak berjaya. Tidak, tidak bertambah rezeki mereka. Kerana apa? kerana perniagaan di dunia ini selalunya merugikan Allah, sayang. dan rugi itu bukanlah uh, bukanlah satu benda yang uh, menyebabkan mereka down hmm. tidak tapi menyebabkan rencah dalam perniagaan hmm. tersebut tetapi ya. masya Allah Allah janjikan satu perniagaan ini yang tidak rugi iaitu mendirikan solat ya. juga bersedekah kerana apa orang yang bersedekah tapi tak solat rugi juga ya. Betul. Sebab pahala sedekah tersebut... ...tidak boleh diletakkan di mana-mana. Sebab perkara pertama dihisap... ...adalah salat. So, dan Masya Allah, mereka yang bersedekah... ...sama ada sembunyi ataupun terang-terangan... ...adalah mereka yang mendapat keuntungan... ...daripada perniagaan daripada Allah. MashaAllah. Allah, oh ya Allah, Allahu Akbar. Masya Allah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Ustaz ada banyak kisah. Satu hari... Sedina Ali pulang ke rumah bertemu dengan Fatimah. Wahai Fatimah, ada makanan tak pagi ni? Fatimah kata tiada. Allahuakbar. Begitu tenang jawapan dia tiada. Subhanallah. Ada apa-apa barang yang boleh kita jual untuk dapatkan makanan? Tidak ada bang, kecuali cincin peninggalan arwah ayahlah. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apa berlaku masya-Allah? diambil cincin tersebut diserahkan kepada Sayyidina Ali dan Sayyidina Ali ke pasar dan menjualnya dan ketika jual itu masya-Allah dapatlah sebuku roti saja dan kemudiannya roti itu dibawa pulang dalam perjalanan hmm. pulang ditahan oleh pengemis kerana kelaparan Semalam. maka Sayyidina Ali menyerahkan roti tadi kepada pengemis tersebut dan pulang dalam keadaan perut yang lapar hmm. tangan kosong sampai bertemu Fatimah kembali wah Abang, mana rotinya? Maka Sayyidina Ali beritahu, aku telah bersedekah kepada pengemis yang sudah tiga hari tak makan. Maka apa respon daripada Fatimah? Apa jawapannya? Mudah-mudahan Allah gandakan rezeki kita hmm. dan rezeki abang dan kita diredai oleh Allah. Dalam keadaan kelaparan, mereka berdua saling berpandangan. Hmm. Pintu rumah diketuk, salam diberi dan dijawab oleh Sayyidina Ali dibuka pintu ada seorang telah menghantar sembilan buku roti. Masya Allah, Masya Allah, takkan rugi bersedekah para. Sembilan buku roti. Sedina Ali kata, terima kasih. Tapi aku ingin bertanya satu. Kenapa sembilan, tidak sepuluh? Iman Sedina Ali lain. Kenapa sembilan, tidak sepuluh? Dia kata, tuan aku suruh hantar sepuluh. Tapi dalam perjalanan aku Masya rasa Allah. wangi sangat roti ni. Aku makan sebuku. Dan ketika tu apa berlaku Saidina Ali kata tak apa yang kau makan itu aku sedekah juga hmm. so makanlah mulai daripada hari itu keluarga Saidina Ali Hasan dan Husin tidak berasa lapar masya-Allah masya-Allah selepas itu apa berlaku apabila mereka dah makan jamuan tersebut dah kenyang tiba-tiba masya-Allah pintu diketuk sekali lagi salam diberi uh -huh. ada orang lain juga telah menghadiahkan kepada ...dari 10 buku roti Itu dia ha uh -huh. dan ingatlah ini peniagaan yang tak rugi yeah. bayangkan kita melabur 100000 pulangannya 10% saja kita dapat 10000 ringgit bayangkan kalau kita melabur 1 100000 tapi ganjaran dia RM900,000 ataupun RM1 juta. Itu peniagaan yang tidak akan rugi. Dan peniagaan tak akan rugi nanti Ustaz akan cerita lagi selepas slot ni. Jangan ke mana-mana. Cuma Ustaz berharap kalau boleh tuan-tuan dan perempuan mesti minum muslimat awal pagi subuh-subuh ni kita buat satu tabung sedekah subuh. Eh, Awal-awal pagi kita bersedekah kerana dengan bersedekah tersebut akan didoakan oleh para malaikat. InsyaAllah. Bayang. Saya ada anak-anak saya uh -huh. Dah tertabung kat rumah sebelum pergi sekolah Sedekah kat Alhamdulillah. Sebenarnya. Sebab saya bukan nak duit yang disedekah uh -huh. tu uh -huh. Tapi nak latih mereka bersedekah ya, betul Dalam bersedek. masa yang sama Mungkin saya ni uh, ayah yang ada banyak dosa Doa saya belum banyak makbul Tapi saya yakin doa mereka makbul untuk anak-anak saya So saya amalkan selama setahun dan Alhamdulillah kita nampak prestasi dari sudut pelajaran Akhlak dan ringan untuk beribadah itu Meresap Sebab doa malaikat Masya Allah. Ustaz, Ada orang jumpa Ustaz Ustaz, Ustaz turun jampikan air Dia kena kanser payudara Minum air tersebut Dengan izin Allah Ta'ala Berkat doa Ustaz tu Semua penyakit tersebut Alhamdulillah. Tapi Farah Masya Allah. Bayangkan Doa malaikat Yang tak pernah buat dosa Mustahil tertolak Jom pagi ni kita bersedekah untuk mendapat perniagaan yang tidak akan rugi dengan Allah wallahu a'lam masya-Allah jika kita menjadi orang yang bersyukur Allah tambahkan lagi nikmat itu masya-Allah janji Allah itu pasti dan insya-Allah sekembalinya nanti selepas ini dalam assalamualaikum subuh kita akan bercakap tentang masjid Taman Pulai Emas apakah perkembangan terkininya dan bagaimana kita nak sama-sama libatkan diri kita dalam pembinaan masjid ini insya-Allah selepas ini dalam assalamualaikum subuh Nah, duit belanja Nanti jangan lupa ya. Kalau ada baki, mesti sedekah. Baik, Bu. Melentur bulu, biarlah dari rebungnya. Ayuh didik jiwa serta semaikan benih kebaikan dengan berinfak kepada pembinaan masjid Taman Pulai Emas, Kangka Pulai Johor Baru. Masya Allah, Ustaz tadi berkongsi tentang tabung sedekah subuh tu ramai betul yang dah komen begitu semangat sekali berkobar-kobar pagi ini masya-Allah ustaz. Nak sama-sama uh, ada juga tabung sedekah subuh tu macam mana ustaz didik anak-anak insya-Allah mudah-mudahan kita terus konsisten dan disiplin ajar diri kita juga anak-anak kita mudah-mudahan baiklah. Uh, pagi ini seperti biasa kita nak tahu perkembangan terkini tentang Masjid Taman Pulai Emas. Ustaz kongsikan dengan kami apa cerita di sebaliknya. Berapa lagi dana yang diperlukan bagaimana pembinaan setakat ini, kemudahan-kemudahannya silakan ustaz. Alhamdulillah terima kasih Farah. Masya-Allah. Saya sebenarnya daripada lubuk hati saya paling dalam saya nak ucapkan terima kasih kepada semua penyumbang-penyumbang dari TV Al Hijrah yang menonton sepanjang daripada Covid sampai ke hari ini Insyaallah telah berjaya kita kumpulkan jumlah dia uh -huh. tapi sebelum tu tolong masuk www uh -huh. masjid taman pulai emas kan tuan-tuan akan nampak ah, macam ni nampak video-video yeah. macam ni dan kat sini ada nombor yang akan naik meningkat setiap kali tuan-tuan bersedekah terutamanya sedekah subuh. Hmm. Jumlah yang kita perlukan 11 juta 350 ribu. Tapi hasil penderma-penderma yang bermurah hati, baik hati, hmm. berhati mulia, nak sucikan harta, nak bersihkan jiwa. Kita dah dapat 9 juta 881 ribu tinggal 2 juta ribu saja lagi. Saya tak tahu macam mana nak doakan kepada mereka yang bersifat dermawan, pemurah sebab kita membina rumah Allah. Bila kita bina rumah Allah, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "Masya-Allah. Barang sesiapa yang membina rumah Allah walaupun sebesar sarang burung, nescaya Allah akan binakan sebuah maligai yang indah di dalam syurga nanti." Hari ini mungkin yang menderma ni tak ada rumah lagi. Duduk rumah sewa. Tiap-tiap bulan kena bayar sewa. Ya. Mungkin ada yang nak beli rumah tapi kumpul-kumpul duit. Tak mampu nak bayar ya. down payment, nak bayar duit lawyer. Tapi Masya Allah, orang-orang yang macam ni juga ada turut serta untuk membina rumah Allah di Masjid Aw, Awraudah Al-Sakinah, Taman Pulai Emas ini. Ya. Dan mereka ni mungkin sampai hari ni tak ada rumah. Tapi insya Allah janji Allah itu pasti Allah tidak pernah berdusta. Ya. Siapa yang bersedekah pagi ini untuk membantu pembinaan Masjid Aurahudhasa Sakinah taman Pulai emas ini Allah akan benarkan sebuah maligai yang indah di dalam syurga. Insya Allah berkata ya. saya doakan mereka yang menyumbang pagi ini Allah luaskan rezeki seluas luasnya ya. dan kemudiannya Allah ganti setiap sumbangan yang tuan-tuan beri untuk pembinaan masjid ini dengan Rezeki yang melempar wah, kebahagiaan, kejayaan dan keluarga bahagia Amin. Masuk syurga sekeluarga Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Selama 16 hampir 17 tahun Penduduk di kawasan Taman Pulai Emas ini uh -huh. Menanti-nantikan sebuah masjid Kerana kepadatan, kepadatan penduduk di sana amatlah ramai uh -huh. Dan Masya Allah 70% kawasan itu didiami oleh orang Islam dan mereka ini masya Allah memang jiwa mereka memakmurkan masjid dan apa lagi yang nak cerita ni kita dah runtuhkan bangunan-bangunan lama bangunan-bangunan lama sekeliling tu dan kita sekarang ni dalam projek pembinaan masjid yang baru. Tuan-tuan uh -huh. dan perempuan muslimin dan muslimat, masjid ni bukan sebarang masjid. Masjid ni masjid yang one stop center. So, di mana di masjid ni akan dibina rumah warga emas, uh -huh. sorry. Orang uh, ni penjagaan uh, rumah penjagaan warga emas waktu siang harinya okay. dan taska untuk kanak-kanak belajar uh -huh. agama dan kemudiannya masya-Allah tabarakallah kita ada dewan serbaguna dan dewan solat kita boleh memuatkan 2000 orang jemaah dan kemudiannya tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita ada kuartus bilal mm -hmm. kuartus imam tujuan dia apa semata-mata kita nak jadikan Masjid Auraudah Sakinah ni one stop center sebab nak memakmurkan rumah Allah. Insya Allah. Tambahan pula kat sebelah daripada masjid tu dah siap sebuah sekolah. Dan sekolah itu juga akan mengambil menggunakan masjid yang dibina ni untuk melakukan aktiviti. Bukan satu sekolah, dua buah sekolah. Sekolah rendah dan sekolah menengah dan mereka ni masya-Allah tabarakallah. AJK masjid ni saya pujilah. Alhamdulillah. Sebab apa tuan-tuan? Mm -hmm. Kita mengadakan hari kanak-kanak sedunia. Mm -hmm. Tujuan kita tak nak golongan orang-orang tua ni bila mati nanti tak ada pelapis. Faham? Kita buat pertandingan azan, mm -hmm. kita buat pertandingan mengaji Al-Quran, puisi dan macam-macam supaya masjid ini makmur dan tuan-tuan selama-mana masjid ini terbina, orang solat di dalamnya mengaji al-Quran di dalamnya belajar agama di dalamnya berzikir di dalamnya Semuanya. pahalanya dimulut oleh kita mm -hmm. tanpa mengurangkan pahala mereka yang beribadah tuan dan puan muslimin dan muslimat tak lama lagi bulan Ramadan ya yeah. Eh, bulan Ramadan ni masya-Allah orang beribadah dalamnya kita dapat pahala. Mm -hmm. Pahala berlipat kali ganda dan Allahuakbar. Akbar uh, ustaz ni seorang sakit kanser. Mhm. Mm Jadi ustaz pernah doa pada Allah, ya Allah kalau boleh kalau bolehlah ya Allah. Ustaz nak berasa sujud dalam Masjid al As-Sakinah, Jabal Pulai masih. Mm -hmm. Doakan ustaz panjang umur dan diberkati umur, sehat dalam taat. Ini yang Ustaz nak. Mudah-mudahan apa yang Ustaz lakukan ini dan penyumbang-penyumbang yang bersedekah pagi ini, Allah akan kurniakan kesehatan dan kebaikan di dunia dan di akhirat. Jom, jangan tunggu-tunggu Ustaz. Farah ramai juga yang cakap, Ustaz, kalau macam tu kami tunggu bulan Ramadan lah. Aduhai. Bulan Ramadan lah kami sedekah. Sebab pahalanya berlipat kali ganda. Kalau sampai Ustaz eh. Ya? kita tak pasti Farah. Ya. Tak tahu bila. Mm -hmm. Ramai yang datang ziarah masa Ustaz, mm -hmm. kena ada pembedahan. Waktu ni Ustaz baru sedar dia koma, enam okay. tahun dia lepas. Yang datang ziarah Ustaz tu, ramai yang dah meninggal dunia. Padahal mereka lebih muda dari saya. Allah Ajal ni tak pasti. Jangan bertangguh. Nak derma sekarang. Ya. Tolong type www. Masjid Taman Pulai Emas dan dia akan keluar data-data sini. Dan dekat sini kita boleh baca infa untuk arwah ibu dan ayah yang dah meninggal dunia. Insya-Allah. Ustaz ada satu kisah Ustaz nak cerita pagi-pagi ni. Ustaz, ini. silakan. Ustaz, masa kanser dulu Ustaz semayang kat masjid Khairiah Sri Gombak. Mm -hmm. Masya-Allah. Kat situ ada satu tabung, tabung wakaf ekon wakaf account. Jadi Ustaz pun kata, masa tu duit memang habis lah. Sebab rawatan kimu agak banyak. Dan Ustaz ada duit shilling, Kena cari duit shilling celah-celah ni. Nampak je tabung tu Ustaz wakaf atas nama arwah ya. Mak Ustaz, Ya Allah, kalau ada pahala ni wakaf untuk arwah makku ya Allah lapangkanlah kubur ibuku terangilah Insya kubur Allah. ibuku jadikan kubur ibuku seperti taman-taman dalam syurga tentu ada perempuan muslimin dan muslimat saya pula saya ni suka bercakap seorang-seorang mm -hmm. mak mudah-mudahan mak sejuk kat sana abang rindukan mak ah, itu dialog-dialog dialog, monolog yang selalu saya cakap tentu ada perempuan muslimin dan muslimat ada ibu dan ayah kita yang berada dalam keadaan azab di alam barzah jom pujuk hati kita kita wakafkan atas nama arwah ya. ibu dan ayah kita supaya azab itu terangkat Allah ampunkan dosa mereka semua bagaimana kita nak balas jasa baik ibu dan ayah kita melainkan dengan bersedekah berwakaf kita nak doa ya memang bila mati anak adam terputus segala amalan kecuali tiga perkara yang pertama apa dia iaitu tak lain dan tak bukan sedekah jariah kedua ilmu yang bermanfaat yang ketiga tak lain doa anak yang soleh kita soleh ya kita solat, banyak lagi solat-solat yang belum sempat kita khabar. Ya. Adakah Allah terima doa kita? Tapi cara yang paling bagus, ulama sepakat tak ada perbezaan pendapat iaitu sedekah atas nama arwah ibu dan ayah, pahalanya terus kepada arwah ibu dan ayah. Jom bertindak sekarang. Kita derma sekarang. Sebagai, sebanyak mana yang kita mampu. Mudah-mudahan Allah gantikan segala sumbangan tuan-tuan pada hari ini dengan apa? dengan pahala dan mahligai yang indah di dalam syurga. Jangan lupa kita duduk mahligai indah dalam syurga. Jangan lupa pada mak dan ayah kita. Kita siapkan sebuah mahligai. Mungkin di atas muka bumi ini, mak ayah masih menyewa, tak mampu nak beli rumah, tapi kita boleh hadiahkan untuk arwah ibu dan ayah kita. Wallahu a'lam. Derma segera. Ustaz doakan semua yang menderma Allah kurniakan syurga yang hampir dengan Rasulullah As sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin masyaallah. Kalau bersama dengan Ustaz Muhammad Anaf ni memang kalau tak dengar cerita yang boleh motivasikan diri kita, boleh memberikan inspirasi memang tak sah. Alhamdulillah terima kasih Ustaz selamat Rajin selamat kongsi cerita dengan kami segala ilmu pagi ini insyaallah. Mudah-mudahan dengan apa yang uh, Ustaz dah beritahu kita tentang janji Allah itu, uh, nikmat yang akan kita perolehi apabila kita rajin bersedekah dan juga berinfak insyaallah. Mudah-mudahan kita libatkan diri, kita ambil bahagian dalam uh, pembinaan Masjid Taman Pulai Emas. Mudah-mudahan seronoklah warga uh, Taman Pulai Emas pagi ini insyaAllah. Ya. Mudah-mudahan dipermudahkan urusan para jemaah dan insyaAllah kita doakan dipercepatkan juga. Terima kasih sekali lagi yang dihormati Ustaz Muhammad Hanafiah Malik, ...Jurucakap Masjid Taman Pulai Emas. Panjang umur, Amin. murah rezeki kita bersua lagi, berjumpa Amin. lagi ya Ustaz insyaAllah. Mudah-mudahan. Sekian saja untuk Assalamualaikum Subuh pagi ini. Saya labuhkan tirai edisi ini. Jumpa selepas ini dalam Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ni duit belanja Yusuf. So. Nanti jangan lupa ya. Kalau ada baki, mesti Melentur bulu, biarlah dari rebungnya. Ayuh didik jiwa serta semaikan benih kebaikan dengan berimpak kepada pembinaan masjid Taman Pulai Emas, Kangka Pulai Johor Baru.